Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Hari ini insyaAllah kita akan melihat uh, bab satu uh, iaitu konsep uh, tamadun islam baik secara umumnya uh, ketamadunan ini merupakan satu ciri yang hanya ada pada manusia dan tidak ada pada makhluk-makhluk yang lain uh, ini kerana selagi mana manusia ini dia menggunakan kreativiti ya dan akal yang dikurniakan oleh Allah Taala untuk menambah baik kehidupannya dan uh, memastikan supaya kelangsungan hidup mereka akan uh, senantiasa ditambah baik dari masa ke masa maka selagi itulah akan berlakunya proses pembinaan uh, tamadun. Uh, secara umumnya tamadun Islam ini dia merupakan segala yang dihasilkan oleh Idea dan kreativiti orang Islam Sama ada uh, mereka daripada bangsa Arab Ataupun daripada bangsa yang lain Sebab itu kita katakan uh, Tamadun Islam ini Dia tidak uh, Merujuk kepada uh, Kawasan tertentu Ataupun etnik tertentu Bangsa tertentu Sebaliknya Tamadun Islam ini boleh dibina dibina di mana-mana sahaja tanpa mengambil kira sempadan geografi, etnik dan dan sebagainya. Baik. Eh, uh, taminologi tamadun. Sekarang kita akan lihat uh, apakah definisi tamadun. Uh, ini agak uh, agak uh, terperinci cuma sebagai um, para pelajar mungkin boleh uh, mengingati satu atau dua atau tiga terminologi uh, supaya boleh kita memahami dengan lebih dengan lebih baik. Baik. Uh, tamadun ini uh, terminologi tamadun mula diperkenalkan oleh Jurji Zaidan melalui bukunya Tarikh At Tamadun -tama -tama Al Islami. Uh, perkataan tamadun di segi bahasa ataupun etimologi berasal dari perkataan Arab madanah Madana yang bermaksud perbuatan membuka bandar atau kota dan perbuatan memperhaluskan budi e, pekerti. E, manakala, menurut Kamus Dewan pula, keadaan manusia yang dicirikan oleh taraf pemikiran yang tinggi, negara dan penduduknya mencapai taraf pemikiran tinggi, budaya atau cara hidup orang-orang yang tertentu dan keadaan pemikiran yang, yang halus. Baik. Ada beberapa istilah yang dikaitkan dengan uh, ketamadunan Islam. Uh, di sini dibawa uh, empat uh, istilah yang dikaitkan dengan ketamadunan Islam. Baik, kita lihat yang pertama iaitu Madaniyah. Madaniyah uh, mula diperkenalkan oleh Al-Farabi dan digunakan kembali oleh Muhammad Abduh. Uh, Secara umumnya, Madaniyah ini bermaksud uh, perbandaran di mana kalau bila kita sebut bandar ni kita akan lihat dia ada beberapa ciri antaranya penempatan dan infra uh, maju dalam pelbagai bidang mencipta peralatan moden dan memiliki pengetahuan dalam bidang perindustrian. Baik. Uh, ini madaniyah. Uh, eh ada beberapa yang lain saya nak uh, saya nak uh, satu lagi uh, huraikan satu lagi contoh iaitu uh, hadarah. Baik. hadarah ini adalah satu perkataan uh, bahasa Arab. Biasanya bila kita sebut hadarah, lawannya adalah badawah. Ini merujuk kepada perbezaan kehidupan di mana kalau seseorang bangsa Arab itu uh, tinggal di kawasan bandar, maka dia dikenali uh, sebagai orang yang hadari. Manakala yang tinggal di kawasan luar bandar, pinggir bandar di kawasan padang pasir, hidup berpindah randa secara nomad dan sebagainya, mereka ini dikenali sebagai orang badui. Dan perkara ini berlaku di zaman Nabi SAW uh, ditunjukkan bagaimana perbezaan uh, masyarakat uh, hadari dan juga masyarakat uh, badui. Di dalam uh, sahih Bukhari dan juga sahih Muslim ada direkodkan peristiwa di mana seorang uh, A'rabi ataupun A'rabi ini juga satu istilah yang pakai merujuk kepada orang uh, badui. Uh, datang uh, bertemu dengan Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam di masjid Nabawi. Beliau masuk ke dalam masjid, kemudian beliau telah kencing di satu sudut uh, masjid tersebut. Dan uh, tindakan beliau telah me mendebuskan reaksi yang kurang senang di kalangan para sahabat. Uh, ada yang memarahi uh, Arabi tersebut. Uh, namun Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak memarahi beliau. Sebaliknya, Nabi menasihatinya dengan baik. Dan ini uh, telah uh, memberi uh, A'rabi tersebut, uh, memberi reaksi dengan menyatakan bahawasanya, Allahumma rahmani wa muhammada wa la ahada Ya Allah rahmatilah aku dan juga Nabi Muhammad uh, dan janganlah engkau rahmati selain daripada kami berdua. Jadi, uh, ini menunjukkan kepada kita bagaimana perbezaan orang hadari dan orang badwi. Orang hadari eh uh, jika ingin mereka um, jika mereka ingin membuang air kecil ada tempat-tempat tertentu yang dikhususkan. Mereka tidaklah uh, melakukannya di dalam masjid. Uh, ini berbeza dengan orang orang badwi. So di situ kita boleh dapat lihat bagaimana perbezaan uh, cara hidup, uh, tingkah laku, adab sopan uh, di antara orang hadari dan juga orang orang Baduy. Baik uh, Sarah khusus bermaksud masyarakat yang hidup menetap di bandar berlandaskan suatu sistem politik dan agama serta sosioekonomi yang yang mantap. Uh, jadi masyarakat uh, Hadari ini mereka pertama tinggal di bandar. Kemudian mereka ada satu sistem politik dan agama serta sosioekonomi yang yang mantap. Maka mari, masyarakat seperti ini dikenali sebagai masyarakat uh, hadari. Baik. Uh, saya tak huraikan kesemuanya. Kita mungkin uh, nak teruskan kepada kesimpulan. Baik. Uh, sebenarnya hakikatnya ada beberapa istilah yang berbeza tapi sebenarnya kesemuanya merujuk kepada dua aspek utama apabila melibatkan uh, dalam perbahasan terminologi tamadun ini. Itu yang pertama, aspek rohani dan pemikiran yang mana ini bukanlah sesuatu yang bersifat fizikal yang meliputi soal agama, dasar pemikiran, budaya, nilai, adat warisan, undang-undang, bahasa dan sejarah. Sebab itu kita dapati mana-mana tamadun pun di dunia ini hari ini mereka secara umumnya ada agama yang tertentu. Kalau kita lihat tamadun barat sudah semestinya uh, agama mereka yang yang masyhur adalah Kristian dan uh, uh, mereka juga ada budaya tersendiri, mereka juga ada bahasa yang tersendiri, bahasa Inggeris, ada undang-undang mereka yang tersendiri. Begitulah juga tamadun Cina, uh, agama Buddha, uh, nilai adat budaya uh, Cina uh, serta bahasa uh, Mandarin. Baik. Yang kedua adalah aspek fizikal meliputi pembangunan infrastruktur, produk, pekerjaan, kemahiran, kehidupan dan material. Dan juga aspek kemajuan sains dan teknologi. Jadi kita dapat lihat di sini bahawasanya, hakikatnya ada uh, dua uh, aspek utama yang dilihat dari sudut uh, istilah tamadun ini. Baik, cuma apa yang wajar untuk kita renungi adalah bila kita sebut masyarakat bertamadun, kebanyakan orang melihat bahawasanya masyarakat bertamadun itu hanya dilihat dari sudut fizikal semata-mata Iaitu pembangunan infra, bandar yang memiliki bangunan pencakar langit, seni bina yang hebat Begitulah juga kemajuan dalam bidang sains dan teknologi, pencapaian mereka dalam bidang sains dan teknologi tetapi kadang-kadang kita terlupa kan kita terlupa tentang uh, aspek rohani dan pemikiran dan ini sebenarnya yang uh, wajar untuk kita berikan perhatian